rumahnya. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda, siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Hai, apa khabar semua? Ya, saya Cikgu Ainun Semyon dari Akademi YouTuber bersiaran dari channel Cikgu Yuhaida Yusof atau lebih dikenali sebagai Teacher Yuhaida. Selamat datang diucapkan kepada semua penonton yang turut bersama kami pada kelas malam ini. Ya, diharapkannya semua dalam keadaan baik dan sehat sejahtera. Ya, supaya kita boleh fokus kelas pada malam ini. Ya, jadi salam Malaysia prihatin. Ya, jadi kita dah semakin menghampiri Hari Kebangsaan. Ya. Okey, jadi kamu tengok kami pun semangat juga ni belakang tengok tu. Okey, sebelum memulakan kelas kita pada malam ini untuk keberkatan, ya, kita akan mulakan majlis ilmu kita dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah dengan izin Allah Subhanahu wa taala jua, ya, bersiaran kita sekali lagi dalam kelas tuition online Akademi YouTuber yang juga merupakan inisiatif kerjasama E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Kali ini kelas ekonomi SPM bersama Teacher Yuhaida akan membawakan tajuk konsep pengeluaran, kos dan hasil. Ya, jadi sebelum kita siri empat dah ni. Siri empat. Tertinggal pula siri empatnya. Okey. Jadi sebelum kita membuka tirai kelas kita pada sesi kali ini, seperti biasa kepada anak-anak ataupun penonton yang ingin menghantar komen, silalah hantar komen bersesuaian, ya. Berkaitan dengan pelajaran kita. Ya, jadikan ruangan chat itu sebagai medan bermanfaat untuk kamu bertukar-tukar fikiran dan sebagainya tentang pelajaran sahaja. Ya, okey. Dan pastikan gunakan bahasa yang sopan dan juga apa gambar profil tu biarlah bersesuaian, ya, untuk tontonan umum. Okey, jadi siapa ada bersama kita pada malam ini? Mungkin ada yang baru masuk kelas kita, jadi tak kenal lagi. Okey, jadi presenter kita pada malam ini adalah Teacher Yuhaida. Assalamualaikum, Teacher. Assalamualaikum warahmatullahi. Alhamdulillah. Selamat, ya. Okey. Alhamdulillah, syukur. Okay. Jadi, moderator saya sendiri, Cikgu Ainun Semyon. Dan CH ataupun control host kita, Cikgu Haslina yang setia bertugas. Ya. Cikgu Haslina, sihat? Alhamdulillah. Berseri-seri je. Okey, tak apa. Kita bersiaran bertiga di konti pada malam ini. Okey, jadi seperti mana yang kamu dah tahu, setiap kelas live, mana-mana kelas live tuition ataupun program khas IU akan memberikan kredit IU ataupun ganjaran, ya, kepada para pelajar di mana 3 mata kredit akan diberikan. Ya, tetapi dengan syarat kamu perlulah mendapatkan, ya, melalui rekod kredit dengan menyertakan sekali kod kelas, ya. Jadi sepanjang kelas kita daripada awal hingga akhir, cikgu akan sebutkan kod kelas kita. Jadi kamu perlu catat untuk membolehkan kamu claim pada hujung nanti, ya. Dan
berita baik juga kepada ambil kesempatan ni. Sebabnya lama dah ya yang ada apa nak apa tukar headphone ni yang Cikgu Ainun punya. Tapi Cikgu diberitakan ada 3 orang pelajar dah lulus. Jadi kamu tunggulah update daripada admin ya, sebab dia tak dia mesti melalui admin. Jadi tahniah ya. Tinggal satu je lagi. Eh? Ada 4 hari tu kan? Okay. Lakulah Cikgu Ainun punya. Semangat pun. Sebab kita promote ni. Pakai sekali. Okay, so jadi tanpa melengahkan masa kita akan Cikgu ingatkan sekali lagi. Tolong share lagi link kita supaya ramai kawan kita akan bersama-sama. Dan tolong beri sepenuh tumpuan kepada isi pelajaran yang akan disampaikan oleh Cikgu Yuhaida. Ya. Jadi rebutlah peluang untuk ikuti setiap kelas online ya, percuma panitia ekonomi yang bersiaran pada setiap kita ada setiap Selasa Cikgu Aslina, tetapi minggu depan Cikgu Aslina sebab disebabkan memberi laluan kepada hari kemerdekaan jadi kelas minggu depan ditunda kepada minggu satu lagi. InsyaAllah hari Rabu bersama Cikgu Ainun jam 3:30 petang. Dah jadi confused. Dan dah tukar waktu eh. Cikgu Aida tetap Sabtu InsyaAllah. Okay. So, tanpa melengahkan banyak lagi masa, ramai dah tak sabar-sabar ni Mari kita ikuti kelas ekonomi pada malam ini yang akan membawa tajuk konsep pengeluaran, kos dan hasil, siri 4. Siri 4 bersama Cikgu Yuhaida. Jadi Cikgu Yuhaida kini bertugas di Taman SMK, Taman Desa Rawang, Selangor Darul Ehsan. Okey, dipersilakan teacher. Baik, terima kasih Cikgu Ainun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seronok kan tengok ikan berenang-renang. Okey, baik. Boleh naikkan slide. Boleh naikkan slide. Dah ya. Okey, baik. Teacher nak ucap terima kasih kepada kru teacher, Cikgu Ainun, Cikgu Aslina dan semua anak-anak yang di ruangan chat daripada sekolah teacher SMK Taman Desa. Ramai seperti biasa memang ramai daripada Bandar Einstein, daripada Einstein dan daripada SMK Perempuan Methodist tu, dua sekolah tu memang hebatlah. Lepas tu ada juga daripada Section 4 Kinara, Putrajaya, Berenik Besut. Mana lagi? Geng-geng Sabah Sarawak mana? Okey, baik. Kita teruskan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, baik. Ni channel teacher ya. Minggu lepas teacher tak tunjuk. Tapi minggu ni teacher rasa teacher kena tunjuk supaya teacher rasa mungkin ramai yang baru pada malam ini. Okey, ini adalah kalau anda nak cari channel teacher ni ya, tulis Yuhaida BTP. Okey, kemudian teacher nak tunjuk. Okey, apa yang ada dalam channel ini? Kejap, apa dia tak pergi ya? Okey. Okey, baik, ini channel teacher ya? Kejap, teacher besarkan. Okey, so kalau anda tekan aja, kalau pergi kepada, anda tulis saja Yuhaida BTP dekat YouTube, anda akan dibawa ke sini. Okey, lepas tu ini channel teacher, kemudian ini adalah, nampak tak ni sekarang ni dia tengah merah, maknanya teacher memang tengah live sekarang ni. Kalau teacher pergi kat sini, tapi dia tengah live lah. Okey. Lepas tu dekat bawah tu adalah playlist untuk semua video-video bagi bab dan subbab. Okey, kalau anda tak faham mana-mana subbab, semua ada di dalam channel teacher dan penyumbangnya adalah semua guru-guru akademi YouTuber. Okey, ada berapa orang ya semua? Ada 6 ke 8, 8 orang rasanya. Okey, kalau contohnya bab 1 pengenalan kepada ekonomi, dia dipecah kepada bab 1.1 iaitu konsep kekurangan, pilihan dan kos lepas dan konsep dan 1.2 sistem ekonomi dan penyelesaiannya. Okey. Lepas tu bab 2 ada 2 subbab.
bab tiga, ada tiga subbab. So anda nak nak belajar mana-mana subtopik yang anda tak faham, anda boleh pergi je dekat channel teacher eh. Okay, bab empat ada dua. Kemudian tu yang purple tu semua tingkatan empat. Lepas tu bila dia dah pergi kepada hijau ni tingkatan lima eh. Tapi teacher tak tulis bab satu tingkatan lima. Teacher sambung bab lima. Bab lima sebab supaya tak confuse kan. Bab lima iaitu ekonomi dan kerajaan ada tiga subbab. Kemudian bab enam ada Malaysia dan ekonomi global ada ada empat subbab. Lepas tu ada lagi bonus kat bawah ni iaitu teknik menjawab dan kelas live. Ini adalah kelas live. Dalam kelas live ni macam kelas live malam ni akan masuk ke sini lah. Kelas live banyak eh. Banyak bahan-bahan di situ. Dah sekarang ni dah ada 65 video. Yang ini adalah teknik-teknik menjawab. Kalau anda nak tahu macam mana nak jawab teknik kertas satu ke, kertas dua ke, kertas soalan kebat ke, anda boleh pergi kat sini eh. Okay, lepas tu kat bawah ni ada yang ekonomi teacher Yuhaida. Maknanya kalau anda nak bahan-bahan daripada teacher sahaja di sini, yang ni PDPR teacher. Okay, baik. So itu daripada teacher punya channel. So, jadi kalau anda nak cari bahan, anda pergi saja ke situ ya. Okay, and then next. Jangan lupa like, subscribe ya. Siapa yang belum subscribe, yang button masih merah. Okey, baik. Ini adalah kelas ekonomi kita. Okey, malam ni Cikgu Khairuniza lupa nak panggil dia. Okey, baik. Cikgu Haslina Selasa 9:30 malam. Cuma minggu depan tak ada sebab Akademi YouTuber meraihkan kemerdekaan. Okey, kita ada program khas. Nanti anda masuk je ya. Okey, dan kemudian hari Rabu 3:30 petang, Cikgu Ainul Semion dan juga teacher sendiri pukul 8 malam ya. Hari Sabtu macam malam ni. Alright. Okey, untuk yang baru pada malam ini, okey, teacher ada Bachelor of Business Administration from Western Illinois University, USA. Dan teacher ada sarjana multimedia dalam pendidikan dari UPSI. Teacher sudah mengajar 27 tahun dari 1994 hingga kini. Sekarang ni currently I'm teaching at SMK Taman Desa, mengajar ekonomi dan juga bahasa Inggeris sama macam Cikgu Aino. Okey, dan teacher adalah Ketua Panitia Ekonomi SPM di Akademi YouTuber. Kelas teacher malam ni ya, setiap Sabtu pukul 8 malam, dan teacher ada kajian tindakan teknik menjawab soalan kebat yang banyak teacher kongsikan dalam teknik-teknik menjawab. Anda tengok dalam playlist tadi. Okey, teacher asal daripada Jitra Kedah dan ini adalah username teacher ya, Yuhaida Yusof. Kalau anda nak apa, nanti anda nak isi borang kan. Okey, baik. Teacher nak selalu ingatkan bahawa kita mestilah yakin boleh kan. Believe in ourselves. Jangan rasa lah aku ni tak pandai, aku ni tak macam dia. Jangan. Kena believe in ourselves. Okay. Teacher dulu daripada kelas belakang, paling belakang, pernah duduk kelas paling belakang sampai juga belajar ke US. Sebab kita kena berusaha secara luar biasa. Okay. Dan yang paling penting, jangan tinggal solat. Kalau kita jaga solat, maka Allah akan jaga kita. Segala urusan kita akan dipermudahkan di dunia dan di akhirat insyaAllah. Okey, teacher nak ucap terima kasih kepada semua guru, semua murid, semua ibu bapa yang menyokong kelas ekonomi di Akademi YouTuber atau AYU. Jom kita menggapai bintang. Bintang apa teacher? Bintang A+. Kita akan berusaha. Ya. Dapat tak dapat, itu adalah kerja Allah. Kerja kita adalah berusaha untuk mendapatkan bintang. Okey, yang ini terima kasih kepada Juliet. Ini komen dia kat dalam ruangan chat kelas live teacher minggu lepas. Kenapa ada suara, ada masalah sikit. Ada bunyi sikit. Okey, Juliet Peter kata, cikgu yang ini topik sekarang ni topik yang saya tak suka, tapi cikgu senangkan, seronok dan mudah faham. God bless you, God bless your noble deed. God bless you, Juliet Peter. May Allah bless you. Okay. Terima kasih atas komen anda. Yang ini adalah komen yang masuk ke dalam salah satu video teacher hari ini. Okay. Nur Farhana, teacher pin
lah sebab seronok baca dia punya komen. Dia kata, kepada yang nak SPM tu, saya suggest tengok video ni dulu. Ekonomi saya CDE dulu. Dapat result, Alhamdulillah A- untuk SPM batch tahun 03. Tapi teacher tak pasti ni 03 ni maksud apa? 2003 ke? Okay, sebab Nur Farhana ada ramai nak gambar tak jelas eh. Yang penting belajar 2003. Kena ada minat. Ha. Dia lahir 2003 lah tu. SPM 2020. Alright. SPM 2020. Memang 2020 memang ada apa? Ni Nur Farhana, anak murid daripada okey, anak murid teacher. Okey. Betul ya? 2000 apa ni? Lahir 2003. Tak terfikir pula. Alright. Okey, so dia kata jangan belajar 1 minit. Okey, maknanya menonton video teacher tu 1 minit, lepas tu 5 minit lagi tengok video lain. Lepas tu selalu cikgu ni selalu buat kelas live, kalau boleh banyakkan masuk sebab ayat-ayat cikgu banyak bagi idea time nak jawab bahagian B. Terima kasih Nur Farhana atas feedback anda ya. Eh. Alright, ini adalah soalan minggu lepas. Okey. Maknanya teacher punya ni. Okey, baik. Soalan dua, teacher buat yang mana yang banyak salah sikit eh. Okey, alright. Kejap, teacher nak tengok mana teacher punya ni. Okey, sementara tu teacher, kita bagi kod dulu ya. Alright. Okey, untuk kelas hari ini, kita terus bagi huruf dan juga angka yang pertama. So, untuk hari ini, A4. A4. Okey, teruskan teacher. Okey, baik. Alhamdulillah. Okey, kos berubah. Okey, kita ada, kalau kita kata jumlah kos sama dengan kos tetap campur kos berubah. So, kos berubah bersifat malah. Malah maknanya tetap. Tetap. So, salah lah ya. Ada 6 orang yang tulis benar. Okey, dia tak benar, dia salah sebab dia nama pun berubah ya. Okey, next. Pada output sifar, kos tetap dan kos berubah tetap berjalan. Salah ya, ada 9 orang kata benar, salah. Okey, sebab bila output sifar maknanya no production, kita tak keluar apa-apa. So yang berjalan ialah kos tetap. Sewa kilang tetap kena bayar, tapi kos berubah seperti upah buruh, bahan mentah, kita tak ada kat situ ya. So baik. Yang ni, kos berubah sama dengan harga input berubah dalam darab kuantiti input berubah. Betul, ada 7 orang yang jawab salah. Okey, next. Kos berubah purata ialah kos berubah seunit output. Bila kata-kata purata maknanya seunit lah. Betul lah tu kan. Okey, ada 10 orang kata salah. Okey. Baik. So standard pembelajaran untuk hari ini masih lagi sama. Sebab apa sama teacher? Dah 4 minggu. Sebab teacher nak go slow. Macam mana teacher pergi slow waktu apa bab pasaran dulu. Yang ini lagi kena slow. Sebab yang ini macam ramai yang pening dengan bab ni kan. Okey. Alright. Teacher akan cover standard kandungan 4.1, konsep pengeluaran, kos dan hasil. Dan standard pembelajaran teacher masih lagi cover 4.13, menjelaskan kos tetap, kos berubah, jumlah kos, kos marginal dan kos purata serta 4.1.4 membuat pengiraan mudah kos tetap, kos berubah, kos jumlah kos, kos purata dan kos marginal berdasarkan jadual. Okey, baik. Alright, now rumus pengeluaran minggu lepas yang kita ada bincang, teacher buat macam flashback lah. Okay, untuk kita recall balik, kalau jumlah kos ialah jumlah kesemua kos yang terlibat dalam proses pengeluaran. So ada berapa jenis kos? Ada kos tetap dan kos berubah. So kita bila kita nak jumlahkan kos, maka kita kena tambah dua-dua, jumlah kos tetap campur jumlah kos berubah. Kos purata, purata means per item kan. Kalau kos purata ialah kos seunit output, per item. Okay. So dia diperolehi dengan membahagikan jumlah kos. Okay. Kita dapatkan dulu jumlah kos, lepas tu kita bahagi dengan jumlah output. So kita akan dapat kos satu produk. Contohnya kalau kita buat nasi lemak kan, kita kira-kira kos output nasi lemak kita RM1. Jual lah RM1.50 ke RM2 ke baru ada untung kan, sebab
waktu kita belajar kos purata supaya kita tahu berapa harga kita nak letak untuk produk kita. Next, cost marginal. Marginal ataupun sud, teacher ada sebut dulu, marginal also means one more ataupun satu lagi. Sud tu atau marginal means satu lagi. So kalau cost marginal, maknanya cost untuk mengeluarkan satu lagi produk. Itu bahasa simple dia lah. Okay, bahasa ekonomi dia, cost marginal ialah perubahan dalam jumlah cost kesan daripada perubahan dalam seunit output. Okay, so maknanya kita kena bagilah dengan jumlah output supaya kita dapat kan, seunit output. So perubahan dalam jumlah kos bahagi dengan perubahan dalam jumlah output. Alright, so okay Izatul, okay Nas dan semua yang baru-baru masuk, okay alhamdulillah. Alright, kos berubah purata AVC, average variable cost. Okay, kos berubah purata ialah kos berubah seunit output. Maknanya kalau daripada produk kedua kepada produk ketiga, okey, berapa penambahan kos dia? Tu maksud dia. Okey, ia diperoleh dengan membahagikan jumlah kos berubah. Kan, katalah daripada produk kedua kepada produk keempat, tambahan tambahan kos berapa? Katalah tambahan kos RM10. So bagilah dengan jumlah keluaran, kan, iaitu tambahan lagi dua, kan, jumlah kos berubah. Okey, kos berubah purata, sorry, ni lain. Kos berubah purata, katalah kos berubah ialah RM200. So ada berapa produk? 10. So 20, kan. Kos berubah tu maknanya dalam produk tu, sebab yang kos berubah dia lah 20, nanti ada pula fixed cost. Tapi tak apa, ni theoretical, nanti kita buat soalan, nanti kita akan nampak. Okey, jumlah kos, yang ni yang konsep yang penting, jumlah kos. Okey, jumlah kos sama tadi, jumlah kos tetap campur jumlah kos berubah, yang ni yang pertama. Ada juga formula kedua, iaitu kalau kita diberi kos purata, kos purata min cost untuk satu item, per item. So kita ada berapa item? Kita kena darab lah, kan? Katalah cost satu produk RM10. Ada berapa produk? 100. 10 darab 100, so RM1,000. So dia ada dua formula untuk jumlah. But that is very, very theoretical. Now kita tengok kepada macam mana teori, apa ni, formula atau rumus-rumus itu digunakan. Alright, kita buat pelan-pelan ya. Soalan 1 hingga soalan 3 adalah berdasarkan jadual di bawah yang menunjukkan kos pengeluaran bagi sebuah firma. Okey, daripada kosong, 10, 20, 30. Okey, berapakah kos berubah pada keluaran 20 unit? Okey, Cikgu Ainul, kita teacher nak korang tulis dekat chat kalau kos apa ni, keluaran kosong ni, jumlah kos 100 ni, ini ialah apa? 100 ni ialah kos apa? Okey, tolong tulis. Okey, kita, okey, nanti, okey, so berapakah kos berubah pada keluaran unit untuk keluaran ke-20? So kita nak tahu yang ini. Kurina, alright, dah jawab. Okey, dah jawab. Ini Teacher Yuhaida minta kamu tulis apakah yang kita panggil. Apabila keluaran SIFA, jumlah kos itu ialah apa? Hari ini saya tulis dah. Kos? Ramai. Alright. Maknanya yang kita bincang minggu-minggu lepas semua dah ingat lah. Okay, objektif tercapai. Okay, sebab kalau murid tak boleh jawab, bukan makna anda tak pandai. Itu maknanya teacher sampaikan tak jelas. Itu je. Kalau boleh jawab, okay, jelas. Alright, kos tetap ya. Okay, so berapakah sekarang ni kita nak cari kos berubah? Okay, untuk produk yang ke-20. So macam mana tu? Okay, so mula-mula kita kena tengok, kita keluarkan rumus ni, sebab rumus ni adalah rumus yang sangat mudah untuk kita faham dan kita ingat. Tak payah hafal pun, sebab kita tahu kan, kalau jumlah kos, mesti kos tetap campur kos berubah, kan? Sebab dia ada dua jenis kos. Dalam pengeluaran jangka masa pendek, dia ada dua jenis kos, iaitu kos tetap dan kos berubah. So berapakah kos berubah pada keluaran ke-20? So kos tetap berapa? Ni dah boleh
boleh jawab dah ni kan. Cuba anda tulis jawapan anda. Apa tu jawapan anda? Satu apa? Okay. Cikgu Haslina, kalau kita keluarkan iklan pun boleh, rasa macam nak kena minum air pula. Okay. Okay, okay, sementara okay, anda kira. Kita nak bagi kod dulu sebelum iklan. Okay, kod kita seterusnya malam ini adalah 2. Dua. Okay, kita beri laluan pada iklan dulu. Wow, banyaknya hadiah menarik menanti anda. Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, percuma kepada anda semua. Bagaimana caranya? Dengan mengikuti kelas tuition online percuma Akademi YouTuber sambil mengutip mata kredit, anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Jangan lepaskan peluang tau. Dah dapat banyak hadiah menarik, takkan nak lepaskan peluang. Layari www.academyyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber. Okey, baik, kita sambung. So kita isilah kos tetap tu berapa. Ha, okey. Jadi okey, sekarang ni teacher nak tukar formula tau. Teacher nak tukar formula supaya apa yang teacher buat sekarang ni, teacher keluarkan formula umum yang senang yang semua orang faham. So sekarang kita nak tukar formula ni supaya kos berubah ini duduk di depan. Okay, so now what I'm doing is I'm changing from left to right and right to left. Minggu-minggu lepas teacher ada buat kan, contohnya katalah 6. 6 sama dengan 3 darab 2 kan. So sekarang ni apa yang teacher buat? Teacher tukar je 3 darab 2 sama dengan 6. Teacher tukar tempat je. Dia masih lagi sama kan? Betul kan? Alright. So what's on the right, I change to the left. And what's on the left, I change to the right. Okay. So far boleh ya? Dia bila mengajar matematik ni, dia terbahasa Inggeris lah. Sebab dulu mengajar PPSMI. Okay. Now. So, kos berubah, okay, kos berubah. So, kita bila kita pindahkan yang ini, dia akan jadi tolak lah, okay. So, kos berubah sama dengan jumlah kos tolak kos tetap. So, maknanya kalau anda jenis yang hafal satu formula ni, so anda cuma tinggal pusing-pusing aja formula atau rumus ini, okay. So, sekarang kita nak isi formula ni, okay, ramai dah jawab. Okey, ada tulis D tu tapi tanda question mark. Okey, tak apa. Maknanya masih tak confident ya. Okey. So kos berubah sama dengan jumlah kos. Okey, macam mana kita nak tahu jumlah kos? Okey. So okey, iaitu 100. Teacher lupa nak tulis tu ya. Jumlah kos macam mana nak dapat? Ni. Jumlah kos ialah kos tetap. Kos tetap berapa tadi? 100. Campur kos berubah ini okey, jumlah kos 350. Yang ni ialah apa ni 300. Oh ni sorry. Sedap macam pening sikit malam ni. Okey, 350 jumlah kos tolak kos tetap. 350 tolak 100. Sorry ya. Pembetulan. Okey, 350 tolak 100 tinggal 250. So berapakah kos berubah untuk keluaran 20 unit? Maka jawapannya adalah D . Alright. Okey. Yes, Wina Husni, kos tetap campur kos berubah ialah jumlah kos. Alright. Soalan yang kedua. Okay. Saya kena tarik nafas sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Nombor dua. Berapakah kos berubah purata? Tadi ialah kos berubah. Sekarang ni kita up sikit. Kos berubah purata. So teacher suka mengajar guna soalan. Jadi anda nampak. Okay, kos berubah purata. Okay, bagi keluaran ke 10. Bagi keluaran yang ke
10. Okey, yang ni mungkin agak teknikal dan maybe agak baru kepada anda, ataupun kalau anda yang form 5, anda belajar dulu pun macam goyang-goyang kan. Okey, tak apa, kita pergi ni ya. Kita buat pelan-pelan eh. Alright. Cost berubah purata or average variable cost ialah kos berubah purata ialah kos berubah se-unit. Bila kita kata purata, it is talking about se-kan. Kan? Okay. Contohnya kalau katalah anda ada duit RM10, anda bagi kepada adik anda dua orang, seorang dapat berapa? Seorang dapat RM5 seorang. RM5 seorang. So when you talk about purata, ramai dah jawab A. Okey, baik. Kita cepatkanlah. Dah semua dah okey. So, kos berubah kita bagi dengan jumlah lah untuk kita dapatkan purata kan. So, kos berubah dekat sini. Okey, kita dah tahu dah, iaitu dia punya fixed cost tu ialah 100 kan. Okey, so maknanya jumlah kos, okey, tolak dengan kos tetap. Untuk kita dapat apa? Untuk kita dapat kos berubah. So, kita bagi dengan 10 untuk dapat per one unit. So RM18 untuk unit yang ke-10. Ni bukan untuk semua ya. Ini untuk 10 unit ni. Kalau kita kira yang lain dia jadi lain pula. Okey. Alright. So apa maknanya? Apa makna RM18 ni? Maknanya untuk setiap output daripada sampai ke-10 lah ya. Output ke-10 tu. Purata kos berubah. Kos berubah tu ialah apa? Dia punya bahan mentah, dia punya buruh, mungkin ada bil elektrik ke apa ke. Puratanya ialah RM18. Okey, so contohnya, okey, katalah dalam harga barang contohnya RM50. So kalau yang fix dia mungkin, fix dia katalah 20, purata dia punya purata 30. So kita nak tahu jumlah ni lah. So sekarang ni dalam bahan ini jumlah dia ialah RM18. Okay, now soalan ketiga pula. Berapakah kos purata bagi keluaran ke-30 unit? Ni senang je ni. Okay, teacher bagi seminit dulu. Cuba kira dulu. Okay, anda tolong purata. Sebab kos purata dia senang je konsep dia. Kalau purata-purata mesti operasi bahagi. Tolong tulis nombor 3. Nombor 3 apa jawapan anda? Nur Hanafif kata B. Dah keluar ya. Yang lain? Megat online 2G for Labi. Okay. Megat baru ya, Megat. Okay, rasanya mungkin ramai yang baru malam ni. Alhamdulillah. Okay, kita tengok ya. Ramai dah tulis. Ada A, Kurina B, A. Yang lain ramai B kan. Okay, kita tengok ya. Kos purata ialah jumlah kos bagi dengan jumlah output. Kita nak tahu satu produk tu macam saya cakap tadi, nasi lemak kamu tu berapa kos dia kan? 3B, yes, alright. Okay, so kos purata jumlah kos ni jumlah kos kan. So 570 kita bahagi dengan jumlah output eh. Ni bukan RM eh. Dah silap ni. Ya, ni kita bagi dengan 30 unit. So kita akan dapati harga dia ialah RM19 seunit. So bila anda nak letak harga, ini kos dia, letaklah harga RM25 ke. Kalau letak RM25 maka margin keuntungan anda adalah RM6. Sebab itulah kita belajar kos purata supaya kita tahu berapa harga kita nak letak. Okey, so faham eh? Tolong faham sebab kejap lagi ada soalan ni dalam PZ. Ya. Teacher, saya rasa tadi ada yang dia jadi confused sebab tadi soalan 3 kita bagi apa? Teacher bagi kos berubah purata kan? Sebab tu ada yang jawab A tu. Dia buat cara yang tadi. Ya? Yeah? Okey. Dia kena ni kena take note dia lain . Yang tu tadi kos purata, yang ni kos berubah purata. Jadi tadi bila dah teacher tunjuk yang ni, saya perasan ada murid dia ikut style tu untuk soalan seterusnya. Jadi jawab apa yang ditanya.
Okey, baik. Macam mana kita nak Cikgu Ainu bantu saya macam mana kita nak jelaskan pada murid apa beza dia kos purata dengan kos berubah purata. Okey, kos berubah purata ialah kos berubah seunit output. Dia diperoleh dengan membahagi jumlah kos berubah dengan jumlah output pada tingkat keluaran tersebut. Okay, so kos berubah purata sama dengan kos berubah bahagi dengan jumlah keluaran. Lebih kurang aja kan? Sama aja ke tak? Okay. Yang ni, kos berubah purata ni maknanya dia nak tahu yang kos kos berubah sahaja. Purata. Kalau kos purata maknanya kena campur sekali dengan kos tetap. Semua sekali. Yang tadi ialah kos berubah purata. So kita fokus kepada kos berubah sahaja. Yang ini adalah awal-awal tadi kita dah tolak kos tetap. Kalau yang kedua tu kita tak perlu, kita kena ambil jumlah kos. Yang ni kena ambil jumlah kos sebab dia kos purata. Okey. So okey, terima kasih Cikgu Ainul. Alright, okay. So harap anda jelas ya. Kalau jelas perbezaan, tolong tulis. Faham perbezaannya, tolong tulis. Okay, so RM19. Okay, baik. So sebab tu kena tengok betul-betul sebab teacher selalu ajar kita kena underline apa dia punya keyword. Okay, maklumat yang berikut berkaitan dengan output dan kos bagi firma. Bagi firma SD. Jelas ke? Faham. Alright. Terima kasih Megat. Okay. So output dia ada 120 unit. Kos purata dia RM1.50. Maknanya satu produk tu kos dia RM1.50. Dan kos tetap dia RM60. So hitung kos berubah purata. Teacher bagi seminit boleh? Kena main dengan formula ni. Yang ni bukan kos purata eh. Ini kos berubah, purata. Purata. Kalau faham boleh dapat. Okey, teacher bagi seminit. Buat penting untuk anda, untuk teacher pastikan anda faham. Kalau boleh jawab, okeylah tu. Okey, sementara kamu kira tu, cikgu bagi kod seterusnya. Okey, so kod seterusnya untuk malam ini adalah nombor 6. Nombor 6. Okey, dah ada yang jawab tu teacher, 4D. Okey, baik. Kita tengok ya. Alright, kos berubah purata kita kena ambil kos berubah. Bukan jumlah kos kan? Bagi dengan berapa produk kita. Tu je. Lepas tu kena baca soalan betul-betul pelan-pelan ya. Okey, so kita ambil kos berubah lah. Kos berubah tadi macam mana kita nak dapat kos berubah? Jumlah kos tolak kos tetap. Maka kita akan dapat kos berubah. Kan sebab sini okey, so sebab dia kata kos tetap, kos tetap ada okey, tak apa kita teruskan, nanti saya tengok tunjuk ya. So macam mana nak cari jumlah kos sebab dalam soalan ni dia tak ada kan, dia tak ada bagi jumlah kos, so anda kena kira kan. Tapi ramai dah ada kira dah tu, dah dapat jawapan kan. So jumlah kos ialah kalau kita ada kos purata ni, mana ni, ini ialah kos per produk. So berapa produk? 120 produk. So you kena darab kan. Cost per produk ialah RM1.50. Ada berapa produk? 120 produk. So berapa jumlah kos semua? 180. Dah settle belum? Belum. Isi dalam ni. Isi dalam ni. Copy paste masuk dalam tu. Okay, so 180 tolak, alah tersalah ejaan ni. Tolak apa tadi? Tolak kos tetap. Berapa kos tetap dah ada sini? So 180 tolak 60, kita kena bahagi dengan 120 unit. So kita dapati bahawa kosnya adalah RM1. Okay, katalah, pasal apa teacher keluarkan gambar ni? Katalah ini adalah kos dia adalah ini ialah ini kos berubah purata. Okey, kos berubah purata. Alright. Okey, so harganya ialah RM1. Okey. Alright, next.
Jadual di bawah menunjukkan kos pengeluaran sebuah firma. Okey, output 20, 30, 40 dan kos berubah pada setiap output yang diberikan. Okey, jika kos tetap firma, okey, kos tetap dia dah bagi 120, hitungkan kos purata untuk 30 unit output. Okey, agak-agak kita nak bagi masa ke kat diorang Cikgu Ainun? Bolehlah kan? Ha, bagi seminit. Tapi kalau yang faham ni boleh buat terus je ni. Nah, boleh buat terus ni tapi kita bagi seminit lah. Okey, buat dulu tak apa. Tulis nombor apa ya ni, nombor satu balik. Sebab ini daripada buku teks, tak apa, nombor satu balik. Okay. Tengok maklumat yang diberi tu betul-betul, ya. Okey. Dia sangat berguna, eh. Okey. Okey, Nuhan. Okeylah tu. Okey, sebab yang ni buku teks dia tak ada apa? Dia tak ada ABCD. Okey, Kurina 8.3. Okey. Tak apa, lagi-lagi yang lain. Dua orang so far. Okey, Ardini, alright. Dia tak ada pilihan jawapan, ya. Dia tak ada pilihan jawapan sebab tak macam mana tadi teacher tu ingat nak bawa daripada buku teks. Sebab barulah kita nampak dia orang faham ke tak kan. So nampaknya ada dua 12.33 dengan 8.3. Okey, baik, kita teruskan ya. Alright, so kos purata ya. Soalan dia kata kos purata. Kos purata. So, maknanya kita kena cari jumlah kos. Lepas tu kita kena bagi dengan jumlah output. Okey, bila kita nak bagi jumlah kos, dia dah bagi dah kos tetap. Okey, kita teruskan. Dia dah bagi dah kos tetap. Okey, so kita apa tu dekat sini dalam jadual ni dia dah bagi kos berubah. So anda campur je lah untuk apa? Untuk kos berubah untuk 30. So tiga, ambil kos berubah dia yang inilah. Jangan ambil yang lain. Okey, untuk apa tiga, output 30. So sekarang ni 120 tambah 250 bagi 30 output tu sebab dia suruh cari untuk output ke 30 kan. Jadi jawapannya ialah teacher kira betul ke? Ke teacher salah kira? Salah kira. Ni rasanya ni apa salah type ni berapa? 12.33 eh. 12.33. Okey, 12.33 salah type ni. Okey, baik. Okey, ataupun teacher tulis balik kat bawah ni. 12.33 tanya. Cuma teacher nak tahu macam dua, sebab sebab ada dua orang dapat 8.3, maknanya ada kesilapan yang sama. Teacher rasa teacher nak kena betulkan. Tapi teacher tak tak pasti macam mana anda boleh dapat 8.3. Mereka terus bagi. Dia tak campur, dia ambil kos berubah tu sebagai jumlah kos. Okay, so kesilapan anda cuma ambil ni je kan? Dia 200, simply ambil yang tu. Sedangkan 50, yang tu berubah sahaja. Dia bagi dengan ni. Ini adalah purata. Kos kalau kita cari purata kos berubah, itulah jawapan dia. Ini adalah purata kos berubah untuk 30 output. Okay. So kena hati-hati ya. Okey, Kurina, soalan cikgu bagi pening-pening. Tak, soalan Kurina, teacher bagi soalan tak pening. Anda kena baca betul-betul. Kos purata dia ke? Simple je ni. Kos berubah purata. Okey. Tengok soalan betul-betul. Dia minta kos purata ke? Jawab apa yang ditanya. Kos berubah purata. Tak apa, tak apa. Salah tengah belajar tak apa. Kan? Very good. Okey. Yang penting faham kenapa salah. Okey. Okey, baik. Sekarang ni kita buat pula kertas 2 bahagian A. Sorry, sempat sikit hidung. Jelaskan konsep kos pengeluaran. Okey, kalau dalam pasaran anda belajar menjawab konsep permintaan, konsep penawaran, permintaan penawaran ada 4 isi dia kan. So sekarang ni untuk soalan bab ni dia ada jelaskan konsep kos pengeluaran 5 markah. So maknanya anda kena jelaskan semua benda tentang
pengeluaran, mana-mana poin-poin yang ada tu kan. So belajar daripada minggu lepas, anda susah nak jawab sebab tak ada nombor. So minggu ni teacher dah letak nombor, teacher bagi seminit, jangan semua jawab nombor 1, 2, 3. Yang separuh jawablah kat bawah sikit, nombor 5, 6, 7, 8. Jadi kita ada jawapan, banyak jawapan kan. Ada orang ambil atas, ada orang ambil tengah, ada orang ambil bawah. Okay, cuba jawab. Okay, Megat kata faham. Okay, thank you Megat. Okay, Kurina, okay. Tak perasan kos berubah. Tu kan, lepas tu kita kena baca soalan betul-betul. Kalau soalan konsep ni, maknanya apa-apa sahaja berkaitan kamu boleh beri. Apa-apa sahaja yang berkaitan dengan kos pengeluaran tu, kamu boleh beri sebagai huraian jawapan. Okay. Soalan ni jelaskan kan? Jelaskan konsep, sebab selalunya anak-anak ni bila dia faham konsep apa ni, konsep permintaan, konsep pengeluaran tu dah banyak kali diorang buat, tapi bila konsep kos pengeluaran, ni lah dia. Okey, baik, ramai dah jawab nombor 1, nombor 2. Okey, teacher teruskan ya. Konsep kos pengeluaran ialah segala kos pengeluaran ialah segala perbelanjaan terhadap input yang digunakan dalam proses pengeluaran. Kita ada input, okey, lepas tu yang kedua tu kan, dalam jangka masa pendek, anak bagi je apa-apa poin tentang kos pengeluaran kan. Dalam jangka masa pendek, wujud kos apa? Ya, kos tetap dan kos kos berubah. Okey, wah, hebat-hebat anak-anak ni. Wah, jawapan semua dah keluar. Alhamdulillah, objektif tercapai. Okey, dalam jangka masa panjang, dalam jangka masa panjang, semua kos adalah kos nombor 4. Ramai dah jawab eh. Betul. Ya, kos berubah sebab dalam jangka masa panjang tak ada benda yang tetap. Satu kilang boleh tukar jadi dua kilang, tiga kilang ataupun empat kilang boleh berubah jadi dua kilang bila kemelesetan dan sebagainya kan. Okey, kos tetap ialah bayaran yang dilakukan terhadap penggunaan input. Input tetap lah kan. Contoh kos tetap ialah sewa kilang, insurans, benda yang kita bayar sama setiap bulan, kan, ataupun bayar hutang sewa bangunan, betul eh, sewa bangunan, bayar apa tu, hutang bank setiap bulan bayar sama kan. Banyak eh. Okey, kos berubah ialah bayaran yang dilakukan terhadap penggunaan input berubah. Okey, contoh kos berubah, contoh yang paling klasik dua ni eh. Ada contoh lain tapi ni yang paling klasik, iaitu pertama ialah buruh dan yang kedua ialah sepatutnya upah buruh. Upah buruh. Okey, dan kos bahan mentah. Ada juga macam bil elektrik, bil air, sebab dia berubah setiap bulan kan. Tu pun termasuk juga. Tapi yang selalu keluar dalam soalan bab-bab pengiraan is buruh or bahan mentah ya. Okey, baik. Objektif tercapailah tu. Okey, alhamdulillah. Okey, baik, kita tengok yang ni. Syarikat Silky beroperasi dalam pengeluaran jangka pendek. Merupakan syarikat Silky beroperasi dalam pengeluaran jangka pendek merupakan pengeluar kain sutera. Okey, jadual di bawah menunjukkan kos yang ditanggung oleh syarikat tersebut pada bulan Oktober 2020. Okey, ada sewa kilang, upah buruh, mesin, bahan mentah, bil utiliti, insurans kilang. Hitungkan jumlah kos berubah. So, boleh bagi seminit ke? Berapa jawapan anda? Kamu kenal pasti dulu yang mana satu kos melibatkan kos berubah. Itu tambahlah. Sebab dalam tu ada berubah, ada tetap kan? But in the first place, kalau kamu salah kenal pasti, memang akan menyumbang kepada salah jawab. Okay, cuba tulis jawapan anda. Berapa? Kita tunggu orang pertama keluar. Teacher suka kelas macam ni. Two way kan? Okay, cuba anda keluarkan jawapan. Okeylah, kita jalan dulu eh. Okey, jumlah kos berubah, anda kena pastilah apa dia input-input berubah. Input berubah
Okey, ada keluar tu Kurina 66,300, ada yang 54,000, 62,800. Okey, kita tengok sini eh. Dalam banyak-banyak ni kalau kita tengok sewa kilang dia sama tak setiap bulan? Sama kan? Kalau sama kos apa? Kalau sama setiap bulan tu kos tetap sebab sama, nama pun sama. Nama pun tetap. Kan? So dia kos tetap. Tapi upah buruh ni adalah kos berubah. Teacher, kenapa berubah? Sebab dia bergantung sebab jumlah pengeluaran anda boleh berubah. Kan? Bulan ni kita nak keluar RM5,000. Bulan depan permintaan tinggi, jom kita tingkatkan RM6,000. Lepas tu bulan tu lah, bulan satu lagi pula, Allah, apa PKP 3.0 lah, permintaan dan turun. So buruh kita pun berubah. Sebab tu dia termasuk dalam kos berubah. Mesin adalah kos tetap sebab kita bayar sama setiap bulan. Katalah beli sewa beli kan, kita bayar sama setiap bulan. Okey, bahan mentah adalah kos berubah sebab dia bergantung kepada kuantiti pengeluaran kita. Kalau sikit sikit, kalau banyak banyak. Bil utility pun berubah sebab dia tak sama kan. Bulan ni sewa apa ni, elektrik lain, bulan depan elektrik lain. Insurans dia adalah kos tetap sebab anda kena bayar yang sama setiap bulan. Jelas ya? Okey, faham eh konsep kos berubah, kos tetap. Okey. So maknanya kos berubah kita kena campurkan upah buruh, bahan mentah dan bil utility. Anda keluarkan ni anda dapat satu markah. Okey. Dan jawapan dia 66,300 satu markah. Siapa yang betul? Sebut siapa yang betul tulis. Yeay. Adini okay. Cakap faham. Ya. Okey, jadi untuk soalan kata tugas hitungkan eh. Walaupun kamu beri, walaupun dia biasanya bagi dua, tapi dia boleh bagi sampai tiga eh. Jadi pastikan kamu ada rumus lah. So dekat sini, sebenarnya rumus atas ni pun dah boleh dapat markah. Yeah? Rumus boleh dapat markah jika rumus tidak diberi dalam soalan. Okey, lepas tu yang kedua jalan kira. Maknanya kita ada item-item ni tadi. Kita ada nombor-nombor ni tadi pun ada markah. Dan akhir sekali ialah jawapan akhir tepat dengan unit yang betul. Sebab kalau kiranya kamu dah kira, tiba-tiba kamu buat 66,300. RM tak ada. Jadi kemungkinan kamu tak akan dapat markah. Ya. Yeah? Jadi maknanya kalau untuk hitungkan step dia tiga tu lah. Rumus, jalan kira, jawapan tepat dengan unit. Okey, soalan ni dua markah tau. Kalau soalan ni tiga markah, ini ada markah. Tak ada rumus, hilang markah. Tak ada rumus, hilang markah. Jelas eh? Okey, kalau jelas tolong tulis jelas. Alright. Next. Hitungkan jumlah kos. Teacher bagi sekejap. Masa, ni pun dua markah. Katalah tiga markah. Katalah tiga markah. Keluar rumus sekali. Okey, tapi tak apa. Bagi jawapan dia je. Adi ni kata jelas. Okey, Alhamdulillah. Nuhan jelas. Safiyah, terima kasih. Okey, tolong kira berapa jumlah kos. Senang je. Okey, saya je nak tunggu sekejap. Okeylah, kita teruslah ya. Takut nanti kan lambat. Okey, jumlah kos, kita kena jumlah dah semua. Sebab semua tu kos. Ada yang tetap, ada yang berubah. Kan? Jadi bila jumlah kos, senang je lah. Campur je semua. Okey, so bila kita campur semua, kita akan dapati RM132,800. Okay, so kalau soalan ni tiga markah, maka ini ada satu markah, ini satu markah, ini satu markah. Rumus ada satu markah kalau soalan tu tiga markah. Alright, semua dapat tu. Okay, objektif tercapai. Okay, kemudian C ni, syarikat Silky beroperasi dalam pengeluaran jangka pendek merupakan, okay, yang tadi kan. Jadi yang ketiga ni, hitungkan kos purata pula. Jika jumlah jualan ialah 5,000 unit. Okey, teacher bagi masa sekejap, seminit. Suara pun dah serak-serak. Minum air dulu sementara diorang kira. Kali ni kos purata eh. Lepas tu jumlah jualan telah diberi. Jadi kamu gunakan maklumat yang diberi tu.
guna jawapan tadi untuk mengira jawapan ini. Dia biasa soalan berkait-kait ni. Okey, ramai dah jawab. Wow, semua jawab sama, objektif tercapai. Okey, kos purata kita kena jumlahkanlah semua kan. Lepas tu bagi dengan opus, senang je jumlah tadi kita dah kira kan. 132,800 bagilah dengan dia dah bagi tu output 5,000. So kita akan dapat RM26.56. Cuma apa masalah jawapan anda dekat chat tu? Cuba bagi tahu. Ada jawapan yang teacher boleh terima, ada jawapan yang yang tak dapat markah. Sebab apa? Dah sebut dah tadi. Sebab apa? Cuba tulis. Pasal apa tak dapat markah? Contohnya siapa tu? Nama tak apa ni. Contohnya Izatul dapat markah. Shadow tak dapat markah. Ya, yeah, tak ada RM. Chicken nugget. Okey, RM tak ada. Tadi ke Cik Aina dah sebut kena tulis. Unit. Tak dapat markah. Kan. Okey. Baik. Right on time. Okey, so teacher nak pesan jangan tinggalkan solat. Solat on time all the time. Okey, dah terlari sikit tu. Okey, so believe in ourselves. We can do it. Alright, you and me and your teachers and your parents together. We can, kita boleh menggapai A+, menggapai bintang. Doakan teacher, keluarga, semua, okay, sekarang musim-musim COVID ni, doakan kesihatan semua guru-guru anda dan kami guru-guru pun, doakan semoga anda semua cemerlang dunia dan akhirat. So, sekarang adalah masa untuk kuizi, alright. Dan, Cikgu Hasina boleh turunkan dulu saya punya ni sementara saya nak masuk dalam... Jangan lupa audio. Okey. Jadi seperti kita sebut tadi, hari Selasa ni sempena kemerdekaan ni kelas Cikgu Hasina kita tunda dulu ya. Sebab apa? Akademi YouTuber pun ada majlis khas. Ya, jadi nanti kamu tengoklah juga, ya. Tak ada kelas tapi kita ada tak tahu sambutan kemerdekaan ke apa. Okey. Sekejap lagi ya. Dah share audio tadi? Dah, insyaAllah. Okey, teacher dah bubur dekat chat tu. Cepat-cepat masuk, cepat. Kita uji. Mungkin ada soalan minggu ni, mungkin ada soalan minggu lepas. Yang penting kefahaman ya. Alright, cepat-cepat masuk. Dah siri 4 dah. Dah siri 4. Tapi bab ni memang siri dia panjang. Akan ada lagi. Okey. Baru ada 7 orang. Sebab teacher tak nak pergi laju-laju. Alright. Ramai tu. Cepat. Okay, masuk-masuk. Yeah. 20. Okay, lagi. Dia lagi. Ayam sambal. Ayam sambal pula ini. Lapar pula ya. Buatnya. Ayam goreng belum masuk lagi. Itulah. Anak saya punya minat ke Jepun, tadi dia masak onigiri. Okay. Cepat. Teacher bagi 1 minit lagi. Okey, ada 32. Kita cukupkan 40 lah. Ada tak? Sikit lagi. Cepat. 7. 8. Kaziming. Okey, bagus. Okay. Alright. Anggil lagi 2. Cepat. Sebelum teacher start. Mana lagi 2 orang? Okey. Nabi Irfan. Boleh start dah ke? Okey. Siapa yang lambat boleh masuk kemudian ya. Masuk je. Okey. Baik.
We start dah kot. Bismillahirrahmanirrahim. Hati-hati. Good luck. Okay, semua benar salah je. A benar, B salah. Macam tu betul. Okay, cepat cepat jawab. Oh, ada yang tak sempat. Mungkin ada yang baru masuk kot. Ada masalah kalian. Mak. Wah, Kristina Damia Aspa. Pia. Okey, ada 10 orang yang salah. Mana pula kos jangka pendek? Okey, kita tengok next question. Nah, ni harap-harap ramailah betul. 15 kos sama dengan kos tetap campur kos berubah. Benar atau salah? Wah, Mak. Okey, Pia dah naik. Kristina Mia. Okey, tak apa. Lawan, lawan. Okey, ada dua salah. Okey. Itu kenyataan tu dah betul dah tu. Yang mula-mula tadi salah. Kos purata ialah kos seunit output. Benar atau salah? Okey, Pia. Alright. 32. Okey, dia benar ya. Ada 4 orang salah, 8 orang. Kita menggunakan kos marginal untuk menentukan harga produk. Kos marginal ke? Chef Rinai tanya tu. SPM teacher dapat berapa A? Rahsia. Zaman dulu mana ramai, mana banyak-banyak A. Zaman sekarang je. Okey, Aini dah naik. Oh, wow. Ini kenapa? Okey, tak apa. Anda tengok soalan seterusnya, anda akan faham. Kita menggunakan kos purata untuk menentukan harga produk. Benar atau salah? Ni teacher ada sebut tadi. Macam nasi lemak tu kan. Macam mana kita nak letak harga nasi lemak? Kita tengok harga apa? Kita tengok kos apa? Ini naik. Okey. Izzatu Adawiyah dapat 3. Okey. Baik. Benar ya. Sebab kita tahu kos purata. Kata kos purata dia berapa baru kita boleh markup. Markup untuk dapat nak letak harga. Kos marginal ialah perubahan dalam jumlah kos. Kesan daripada perubahan dalam seunit output.
Benar atau salah? Ainin, Izzatun nombor 3, Yeung. Ah, okey, benar ya. Ah, dia kos marginal kita tengok perubahan apa jumlah kos daripada kesan perubahan dalam segi output. Okey, Kurinai menjawab soalan anda tu ya, apa dia kos marginal? Buah nama A naik malam. Contoh kos berubah ialah bil elektrik dan sewa kilang. Benar atau salah? Izzatul dia dah type, berarti dia perasan dia salah. Dia dah tekan, dia dah perasan dia salah. Waktu kena baca pelan-pelan, jangan kumpul gapah. Ha, Ainin naik, Yung. Okey, ayam sambal naik. Okey, ha, tengok. Belakang tu sewa kilang tu salah. Bil elektrik betul. Okey. Ha, soalan terakhir ramai yang terperangkap. Ha, ayam sambal, ayam goreng tak ada lah. Ha, Yung. Okey, tanya kepada anda. Okey, yang 100% ni ayam sambal A, Siti, Yung, 4 orang eh. Ha, 4 orang yang dapat semua betul. Yung A, ayam sambal, lepas tu Siti kat mana Siti? Ada seorang lagi dapat semua betul. Yang ni Siti ni, nombor 11. Dia betul semua. Okey, yang lain Izzatul satu salah. Okey, yang ini masuk lambat ni tadi, tapi dia masih duduk di atas kan. Megat dengan VG. Tak apa, next time boleh naik lagi ya, megat dengan VG. Alright, so itu sahaja daripada teacher. Okey, teacher serahkan kembali kepada Cikgu Ainul. Okey, alhamdulillah. Terima kasih Teacher Yuhaida atas kongsian yang sangat bermanfaat sebentar tadi. Jadi, kita ucapkan tahniah kepada semua yang tetap setia bersama kelas kita dari awal hingga ke saat ini. Okey, jadi link sijil boleh didapatkan di ruangan chat. Seperti biasa, link tersebut akan tamat setengah jam selepas sesi live kita berakhir. Dan kamu dibenarkan untuk menggunakan alamat email ididik dan juga MOE ID D5 Okey, dan pastikan bila memasukkan email, pastikan ianya betul sebab kesalahan memasukkan alamat email tidak akan dilayan lah Okey, dan begitu juga dengan link untuk ganjaran mata kredit IU juga ada diberikan di ruangan chat sebagai tanda penghargaan dan sokongan. Jangan lupa mari kita like, subscribe bagi yang belum subscribe channel Teacher Yuhaida. Okay, dan sharekan channel presenter kita pada malam ini. Channel Teacher Yuhaida. Rasanya ada beberapa juga murid baru rasanya. So anda jangan lupa subscribe ya. Nah, boleh subscribe cikgu-cikgu lain tu. Dan yang ada di konti ni semua kami guna nama ni. Nama channel ni. Kecuali Teacher je Yuhaida BTP. Okay. Jadi insyaAllah kelas seterusnya untuk subjek ekonomi ialah pada hari Rabu sebab hari Selasa minggu depan 31 Ogos kita bercuti sepenuh hari kemerdekaan. Jadi hari Rabu 1 September dah bulan lain 1 September hari Rabu jam 3.30 petang bersama Cikgu Ainun. Dan hari Sabtu seperti biasa jam 8 malam bersama Teacher Yuhaida. Jadi insyaAllah Selasa minggu depan satu lagi kita akan bersama Cikgu Aslina. Okey, jadi sila layari www.academyyoutuber.com untuk mendapatkan maklumat terkini dan jadual kelas tuition percuma IU. Jangan lupa kongsikan portal IU kepada rakan-rakan dan guru-guru seluruh Malaysia. So, kod kita yang terakhir malam ini adalah nombor 7. Nombor 7. 7. Okey?
Teacher ada offer apa tu? Teacher punya hadiah yang teacher offer adalah apa tu RM20 untuk top up. Top up RM20. Siapa nak boleh lah contact lah pada admin, kumpul lah RM20 top up. Tapi hadiah cikgu Ainul lagi menarik lah. Sangat dia orang nak tuntut ya. Dia sebab dia yang saya faham bila pelajar-pelajar dituntut dia akan kumpul sampai hujung bulan. Jadi dia punya kelulusan tu 25 hari bulan, macam hari ganti. Jadi alhamdulillah tahniah kepada 3 orang yang claim Cikgu Ainun punya headphone. Jadi tunggu kabar gembira. Nanti ada pihak admin akan contact kamu. Sebab ada 2 orang yang booking warna. Okay, jadi kita tak boleh bagi, kena tunggu admin. Okay, so tak apa. Ingat semua kelas online percuma boleh ditonton semula melalui link yang disediakan di portal IU. Jadi kita nak laluan iklan sedikit Jadi untuk program Bicara Cinta, siapa yang belum tonton sesi ataupun siri 8 bersama Teacher Yuhaida, boleh tengok Menggapai Bintang tu. Perkongsian yang sangat menarik. Dan minggu depan, hari Khamis minggu depan adalah siri 10, siri terakhir. Kalau kamu nak menang laptop, kamu nak menang handphone, pastikan kamu tengok semua siri Bicara Cinta dari 1 hingga 9 dan jawab quizzes online pada siri 10. Berapa hari bulan? 2 hari bulan September jam 3:30 petang. Mana tahu rezeki kamu. Ya? Jadi nak dapat hadiah kena jawab quiz dan jawapan mesti betul. Semua jawapan ada dalam siri-siri tersebut. So jangan lupa boleh tengok di channel Cikgu Ainun, Cikgu Haslina dan Cikgu Karuniza. Okey, tumpang lalu je. Okey, sesungguhnya segala yang baik datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala juga. Sebarang kekurangan datang dari kelemahan kami sendiri. Sekian, salam kemerdekaan, hari kebangsaan ke-64 kan? Hari Malaysia ke-58. Okey? Sehingga kita bertemu lagi. Saya sudahi dengan lafaz mulia. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Jumpa lagi minggu depan. Berita baik untuk semua. Kini Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit IU untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live IU untuk mengumpul kredit IU dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik. Hadiah bernilai lebih RM10,000 disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebus ganjaran hebat ini sekarang. Layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber.